Kamu tak cerita apa ni? Abang Beduk. Ha? Abang Beduk. Netflix? Netflix mana? Ah, tak ada. Dia kena sign. Adalah, dah sign lah. Belum. Dah. Tak ada, dia minta sign balik. Oh, iya ke? Asyik ni je terkeluar je Netflix. Beli lah terus ni apa ni? Company dia. Letak kat rumah. Tak boleh. Tak boleh beli? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baca doa dulu. Baca. Allahumma barikana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Makan guys. Haji, Rafiq, Amirul. Sedap kan? Panas. Batu ayam goreng ni macam banyak sangat je. Sedap lah. Hei. Nampak kita. Dia nampak kaki Afiq. Ya, Haji. Kena tak dia masam, dok. Fikna. Oh, tak, tak. Ui, saya sampai-sampai yang tu tak sedar diri. Ha? Saya tak sedar pun, saya. Oh, mungkin dok. Sekarang TikTok, saya tidur. Oh, ya? Ya, Allah nak uzbil. Okay, sorry. So, saya masa untuk saya tidur pula tadi. Tapi tak ada yang kacau. Kalau ada yang kacau, ngamuk lah tadi. Sedap, weh. Coki tu dia. Depan ke mana? Balik kampung? Di letih memandu tadi. Dia bawa tadi daripada Johor sampai KL. Gila jam ni nak usah gila. Dengan jam ni. Macet satu jam. Macet satu jam? Ya. Yeah. Di Jakarta biasa itu. Enggak, mungkin faktor enggak cukup tidur. Ya. Kita kan tengok. Tidur, kalau kita tak movie, kemarin kita tengok cerita horor. Cerita itu. Sampai... Nak tahu cerita enggak, guys? Sampai jam 7 baru tidur. Boleh cerita ke? Boleh jelas cerita jelas. Jam 7 tidur, bangun jam 12. Nak cerita tak? Tak yalah. Cerita je lah. Ini mana? Cerita-cerita. Malam... Malah. Eh, tu ayam ni. Saya beli ayam lah. Kedai yang sama. Eh, letak ni sedap. Semalam ni rumah kita orang tu semalam kena kacau. Omar, thank you. Kena kacau. Hmm.
Abang malam kak, abang malam. Tak apa kacau, hantulah. Besarnya yang dia. Lepas tu jadi apa? Kamu stay kat mana? Saya kan stay dekat Paradigm. Dekat Paradigm. Kak tak payahlah stay kat situ kak. Kau nak pergi Johor, saya tempat lain. Jangan stay kat situ. Kemayan City. Tu Kemayan ni. Mall tu kan horror. Yelah, mall tu saya tahu. Mall tu ada kisah dia. Tapi tu kan dah lama. Kan? Lagipun, saya nak mudahkan kerja saya. Kan saya kan event dia kat bawah. Jadi bila saya dah habis event, saya naik atas je. Ha, senang. Dia kacau semua ke? Dia kacau semua. Dia kacau... Faris, Shadi. Record tak tak record. Rasa sebab tu lah. Saya masuk-masuk je. Masa malam kita check in tu saya sikit radu. Owner dia apa nama? Cina? Cina. Memang. Saya masuk lah tak ada buat apa-apa. Mana ada ayat? Dia sakit dada semalam. Pada cakap apa? Sampai dia sakit dah tu. Tapi saya sakit dia cakap. Dia kan impak. Impak mana? Impak. Itu saya tidur luar. Kacau nya kayak mana? Okey. Kamu pun makan, tapi kamu minta makan. Tak sedap. Kamu juga tak rasa sumpah. Kok seram-seram. Kakak tahu kan, Afi kan ngerokoknya di toilet kan. Pada okey tak? Pada okey je. Gantian Eko bang, mantap kak. Thank you, makasih. Jangan lupa tekan love for it. Udah, udah ucapin selamat pada cuma. Udah, udah. Udah kak. Ini boleh simpan sikit ke? Eh, makan je habis. Apa? Apa? Besok. Lanjut cerita. Cik, kamu buat ni tak habis lagi. Agak tahu kan Hafiz suka kan Hafiz kan selalu merokok dalam toilet. Okay, kemarin, kemarin semalam kan. Kemarin. Kita gimana? Oh, kita pergi karaoke. Saya pergi karaoke kan, balik karaoke semalam kan. Lepas tu kan, yelah kan ada Faril kan, jadi Hafiz suruh lah Faril pulang dulu. Hafiz suruh Faril pulang dulu sebab ada Faril kan, kita tu pulang lewat dikit kan. Faril pun pulang dulu dengan isterinya, dengan Faril kan, pulang dulu ke hotel. Pulang kita tu biasalah kak kan, nyanyi sampai habis lah. Baru pulang kan. So, Fahri di dalam rumah. Lepas tu, lambat je Fahri kat rumah tu, Fahri pun ngerokok dalam toilet. Toilet depan. Toilet kan ada dua. Fahri ngerokok. Tapi apa nama? Hello. Enggak ada komentar ni. Padahal semua dengar ya. Kami tengah dengar ni, okey. Lepas tu kita enggak ada rumah lah, kita di luar lagi. Fahri kan tengah isap rokok kat tanda luar kan. Lepas tu bininya manggil lah Faris. Gitu kan.
Tapi yang dia dengar percakapan tu daripada toilet bilik Hafiz. Ha, daripada toilet bilik Hafiz. Lepas tu dia pergilah depan pintunya toilet Hafiz tu. Dia ngobrol sama Faris. Bininya ngobrol sama Faris ya. Lama lagi kayak gitulah, lama lagi ke ngerokok apa-apa ni gini-gini. Dia ngobrol dari luar lah kan, tutup pintu kan, ngerokok kata kok asapnya masuk dalam rumah kan. Terus udah habis ngobrol, tiba-tiba Farisnya keluar daripada toilet depan. Pak. Bayangkan, oh ada rumah ni. Bayangkan dia ngobrol sama siapa tu. Lepas tu Kamal Ishadi Kamal Ishadi pintunya macam tu. Gak ada angin, gak ada ribut, gak ada apa. Farid dah tidur. Ini cerita benar kak. Ini bukannya reka-reka apa. Ini cerita benar. Ini bukannya reka-reka apa. Lepas tu Farid pun baca lah ayat 3 kul semua, ayat kursi kan. Lepas tu kami pulang. Lepas kami pulang tu, waktu kita tengok movie ada bunyi dentuman kan. Tum. Oh, saya tahu, saya dah tahu. Saya tahu. Kalau dah tidur. Tak kacau kamu. Kenapa nak kena kacau saya? Kasi suruh dia pergi kacau kamu nanti. Ya. Masih mending itu bang. Kak aku lahiran dicari hantu berubah jadi kucing dikejar mama aku. Serius lah. Hantu jadi kucing. Ayahnya boleh tidur tak? Boleh je. Lepas tu geram-geram. Tujuh. Lepas tu dah subuh semua baru diorang tidur. Jadi dia bilang waktu dia tidur, dia bilang gini, aku ngerasa seperti orang melihat aku. Bukan satu orang, dua orang, tiga orang yang tengah lagi lihat aku tidur. Kayaknya gini, lagi nongkrong muka gini kan. Lihat. Saya dibilang. Okay.
Pernah ngobrol sama hantu tu, isterinya Fadi di mana? Lari. Kan udah nampak Farisnya keluar daripada toiletnya depan. Dia lari ke Faris lah. Lepas tu dia cakap lah, siapa yang ngobrol sama dia gitu-gitu. Buka gak ada orang. Halo, tak dikacau ke? Tak ada. Tapi seram jugalah. Lepas tu dia end ke? Alamak, sangkutlah. Aku bersaksi. Oh ya, betul kita orang baca-baca tu tak ada apa dah. Lepas baca-baca semua tak ada apa dah. Terus hilang. Terus hilang. Rukiah rumah. Itulah kita orang. Bangun telat. Kena kacau pun cerita hantu. Haa, haa. Lepas habis kena kacau tu, si Mirul ni lah buka cerita hantu. Lepas tu dia tidur. Dia buka cerita hantu, dia tidur. Saya dengan Kiki tengok sampai pukul 6. Kedak ayam dia? Kedak kan? Kedua dah. Tak orang besar kan. Share dua. Sedap kan ayam dia? Sebesar muka saya tu. Hah? Yang bangkat. Oh, sedap weh. Tak nampak mana. Aku pernah mengalami tapak kaki aku digigit. Banyak kan? Eh, Isha. Tak habis. Gaji dia sini. Apa? Dah gaji ni. Gaji? Tak. Tak ada. Tak apa lah, nak buat macam mana. Dia dah berjaya. Ini tahap ni je. Ui. Eh, tumpah pula. Eh. Jangan-jangan ni. Dia je lah, dia pakai duit minum ni kau. Eh. Kira-kira. Banyak lagi Isha. Masih Isha. Isha go Isha. Isha thank you Isha. Go Isha go. Makasih Isha. Ya Allah banyak Isha. Awalnya dia gaji ke? Make up. Dia make up. Kau beli kau ni pakai duit meja make up. Usia. Ha? Echa? Tak lah abang.
Dah order belum? Belum. Alamak, nak kongsi dengan Miru tinggal sikit. Habis kan lah. Anak. Banyak lagi nak order lagi. Ha? Isha, thank you Isha. Terima kasih Isha. Semoga dia limpahkan rezeki. Apa ni? Ada ayam. Order lagi. Alhamdulillah, excuse me, minta maaf. Tak sengaja, tapi lah, kenyang. Alhamdulillah. Ayam, yang goreng ni sedap lah. Kita kata tak boleh makan KFC, saya order yang goreng ni sedap. Tepung ni sedap lah? Kita thank you tau. Sangkut kat gigi saya lelaki. Dah komo dah. Dia tak ada tu. Apa dia? Apa gigi saya juga perjuangan. Ya. Kenapa ni? Sumbat lagi ke? Sumbat ke? Saya tak tahu. Aduh. Ya ke? Satu roll satu poin ni apa? Oh, event Isha. Untuk TikTok ni event. Isha, thank you Isha. Banyaknya koin dia ki. Banyaknya. Dah 2,000 dah tu. Ya Allah tuanku. Isha, thank you. Mana dia dapat duit kak ni? Kak Kemuning? Rumah Kiki tu. Kuning. Buat apa? Panas. Timbak. Terima kasih. Thank you so much, Isha. Oh. Baik, Isha. Masih lho. Ada apa-apa ke ni? Yang ni keluar dulu long. Kalau dah masuk. Okay Kak Siti, terima kasih. Thank you. Banyaknya ikon kak. Isha habis gajian ke? Isha baru gajian tu guys. Terima kasih Cha. Thank you so much. Semoga dilimpahkan rezeki selalu. Amin. Dipermudahkan segala urusan dunia akhirat. Syakira. Amin. Terkejut ha. Ha terkejut. Ha terkejut. Ha terkejut. Ha terkejut. Ha. Oi. Ha gelabah.
Korang dalam tandas gila. Oh, yeah. Wahai! Botol lah. Dah pergi settle dulu. Botol. Okay lah, bye. Macam mana nak keluar ni? Saya terkejut. Eh, alamak, alu invite. Alamak, alu invite mesti dia terkejutnya. Omar kat Syakira, thank you, terima kasih. Terima kasih. Hafiz, ya, yeah, kat Syakira. Ya, yeah, saya. Eh, poin Hafiz dah berapa dah, eh? Dia macam tak gerak sangat, kan? 5-6, kan? Macam tak gerak sangat, kan? Handsome, eh? Janganlah puji Hafiz kok. Segan lah. Nombor 2 lah sama pagi ni, itulah tu. Hafiz tak boleh lah ikut dia sama pagi kak. Kayaknya harus orang baru, baru cepat dia pun. Oh Omar, thank you. Terima kasih Omar. Nak orang baru macam mana kan? Hafiz dah bagi goodie, Hafiz dah bagi portal, Hafiz dah bagi treasure box. Tapi orang ambil, lepas tu dia berlari. Genggam tanganku, dapat kau lepaskan. Oh anak, anak-anak, tinggalkan jua. Nah. Kita juga gitu bang kalau molong. Oh. Hafiz, ya. Yeah. Tak payah bang, dah tunggu satu hari je. Eh, tak boleh ni. Abang jangan bongkar rahsia kami mula macam tu. Oh, tak, saya tak minta bongkar. Kita kalau mula dapat langsung kabur. Kamu nak ambil berapa hari ni? Pukul 12 lebih ke? 1 ke? Tengoklah jap lagi. Dengan paksa indik kamu harus istirahat jaga kesihatan. Betul Kak Iga. Tapi nak buat macam mana, poin kita lambat bergerak kak. Aku pun bingung kadang-kadang. Abang terkena karma kami. Kak yang mulung kabur, Hafiz yang kena. Tak adil gitu kak. Ada korun ke? Dah bagi dah tadi. Aku dah bagi korun dah tadi. Ya, Afi bagi lagi lah. Apalah, Afi bagi je lah lagi. Dah selesai ke cerita hantu? Eh, akak keluar ke? Abang, Aisyah tanya. Aisyah tanya apa sekejap? Mana komennya? Mana nak tengok poin tu dekat atas, sebelah kanan tu. Pergi dekat TikTok Live Face. Live Face. TikTok Live Face. Poin tak jauh dah tu.
Kurang lama bawa waktunya. Ada paling lama 5 minit je kak. Saya nak baring lah. Saya baring je lah dulu kak eh. Saya macam nak baring-baring je lah. Buka lagu lah. Baring je lah eh. Itulah. PC hang pula lah. Time-time macam ni dia nak hang. Semalam dia tak nak hang. Cerita tu masa lanjut dah habis dah. Allah. Afi, thank you follow Hafiz. Kamunya pasal lah saya masak coklat time gini. Okey lah kak. Kuat lah pula. Tunggu pukul 12 baru cepat poin naik. Okey, kita tunggu 12 lagi eh. Dia sepertinya macam Hafiz tu macam ada limit tau. Macam sehari tu boleh naik 50k je. Tapi kalau Hafiz fikir naik laju. Sebab fikir kan dapat dapat viewer kan dari luar, dari FYP semua kan. Tapi kena main fikir inter lah. Dia tak boleh main fikir biasa. Fikir biasa tak dapat view sangat. Kalau fikir 100k tu malam tu aku dapat 100k point tau malam tu. Sebab fikir. Mana kat rumah sih kak? Eh. Kat mana? Awak tu kat mana? Saya ke rumah tu baru sampai. Asal tak datang Johor? Awak tak ajak. Awak tak ajak. Ingat sweet ke? Kan? Yang VC ni diam lah yang lain. Masing-masing. Aina. Baru sampai? Baru sampai lah. Baru penat lah. Memang kerja dia relax. Tapi macam penat tak? Akak. Oh my god, akak. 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 Kak Mira, train satu. Kak Mira. Kak Mira. Guys, hari ni kita orang sleep call je, okay? Kau orang teman kita orang sleep call, okay? Awak dah bagi. Sika penat ke? Tak, Sika ni tak buat apa-apa pun penat. Aduh. Awak manager saya. Eh, bila pula saya manager awak? Tapi cakap lain. Sekarang cakap lain. Ambil korun lah, ambil korun guys. Saya nak korun. Tu, saya dah bagi kat atas tu. Tak nampak. Tak nampak pendek umum. Kakak, asal ni manager? Tadi cakap lain, tiba-tiba manager pula. Apa ni? Ni kamu buat apa ni? Buat apa-apa? Pada muka tak nampak now. Saya tak nampak kurung guys.
Ah, terlepas. Sika bagilah korun. Guys, minta sika korun, guys. Korun kat sini RM5,000, guys. RM500 korun kat sini. Gaji berapa jadi manager tu ada orang tanya. Apa? Gaji berapa jadi manager? Berapa? Ah, kena pau korun. 3 juta je. Halo, sahaja ketulah istirahat tu. 3 juta? Menipu. 30 juta? 3 juta. 30 juta? Sika kaya, weh. Sika kawan dengan saya lama dah tau. Dah rasa dah 5-6 tahun dah kot kita kawan. Tapi tak pernah bagi lain. Alah, tak kaya pula dah. Dah bagi. Mana ada? 3 ekor. Oh, itulah Ian. Tak sepatutnya. Bila pernah ya? Pernah lah. Nah, slow sikap abang minta lain. Nampak? Korang tak boleh bagi lain. Nampak tak boleh bagi lain. Abang, ngantuk bang nak tidur. Okey, Mak Ta tidur. Alah, nak titiu. Alah, awak baru sampai. Baru nak ajak lepak. Awak nak lepak awak datang sini. Saya penat nak keluar. Lepak kat rumah saya boleh. Jadi saya turun. Eh? Dari sini ke? Dari sini ke? Dari sini ke Sika? Jadi saya turun. Pamit dia tertidur dalam live rupanya. Oh, Kak Modia, good night. Good night. Eh, kamu pindah sini ke? Betul-betul? Ada yang tahu. Ah, tak, tak. Tunggu pintu tu lain. Tunggu pintu tu. Belum, belum, belum. Abang Ogel. Abang Ogel. Abang Ogel. Abang orang lagi gabut ni. Abang lagi sleep call ni. Nak sleep call juga ke? Satu rose Jessica. Kak Yin, thank you. Dia kira point tu berapa ramai bagi rose kan? Dia tak kira berapa tu. Satu rose satu point. Dia satu orang 100 point. Satu rose 100 point. Kalau 600 ni semua bagi rose, dah 60,000 point. Eh, 6,000 lah. Dia kali 100 lah, Long. Tak lah. Satu rose 100 point. Satu hari tu kan saya boleh dapat dalam 50K, 40K je point. Jaya baca ni ke apa eh? Betul kan? Get one viewer send gift sama dengan 100 point, ha? Satu orang boleh bagi satu. Dah berapa ribu rose dah diorang bagi. Orang baru, ya, orang baru. Dia nak ramai-ramai bagi. Yang belum pernah bagi rose, bagi rose. Dia boleh satu point. Ha, tu satu rose 100 point. Ha, tu sikap awak tu. Ya, saya dah dapat berapa ribu rose dah hari ni. Tapi naik sikit je. Hey, thank you. Ada dekat satu. Siapa baik bagi saya satu? Masih. Kenapa ada toy pula ni? I can't count, my math is so bad. Hello, ye wifi. Eh, wifi dah bayar belum? Apa ni? Apa? Ika kena kot nak apa? Semua ni nak apa? Habis, hello, ye saya. Guys, ada siapa-siapa nak naik tak? Kita borak seminit. Satu minit seorang. Yang jomblo aja. Yang jomblo ya.
Oh, kejap. Rikat. Siapa ni? Ain Yusof ni. Oh, cantik. Ain Yusof. Malulah. Alah, malu, malu. Malu tak ada mahu. Mas, naik mas. Apa hari jom dia sikah? Tak apa-apa, puji-puji lah. Ha, ha, ha. Oh, hai Ain. Ain dah masuk. Puji pun salah. Kak Winasi, terima kasih. Air tu meet and greet tak ada pun air ni. Hanya lalu makannya agak naik laju pada tak ada pun. Ha? Air tu meet and greet tak ada pun air ni. Air orang Malaysia lah. Oh iya ke? Ya. Yeah. Oh buat meet and greet kat Malaysia lah. Oh iya ke Malaysia? Alah tak nak. Nak buat itu lah dulu. Diorang pernah buat meet and greet Malaysia lah. Nak Indo. Tapi jauh. Kau ni dah naik tu suka. Kau ni dah Frappuccino. Eh, turn in nombor 10 guys. Let's go guys. Spam love. Eh, love pula dah. Spam rose. Spam rose. Bosel. Aloh, ke Kelantan. Oh, ke Malaysia. Tak nak nak Indo. Oh, Zika nak cewek Indo ke? Nak cewek Indo. Oh, Belana. Hey, mama, kita. Mama. Berat. Oh, weekly baru sekali lah hari ni, guys. Kan, weekly baru, guys. Weekly ranking nombor satu, cepat. Weekly baru, guys. Ah, weekly ranking nombor satu. Oh, boleh ni. 10K dapat nombor satu. Dah tu. 2, 30. Oh. Ya Allah, dapat tau. Hari tu kan saya dah bawa satu kawan saya. Itu bubu punya kan? Nama apa tak bubu punya? Itu lupa lah. Thank you Kak Ina. Mama, ya Allah, mama. Mama. Mama sekebun mawar merah menapati hatiku berdua asmara bunga-bunga cinta nama. Ibu tak gerak kan? Nama apa dah? Pani, Panili. Nama apa dah? Lupalah sikap. Nita, Nita. Nita ada ke? Hai Nita. Calling for Nita. Ni, point Hafiz rapat banget guys. Kat mana? Dekat TikTok Live Fest tu. Oh iya ke? Bukan kau mau leading ke nombor satu? You, tapi dah rapat dah. 10,000 je lagi tu. Siapa Danish Eddie ni? Itu dia main gitar. Saya tahu saya satu tapi dia pergi special talent padahal dia nyanyi. Baik betul ke mana ada? Tengoklah. Sikit je give dia tu, dia laju naik. Kan? Pelik juga. Tak ada yang tepi. Kawan pun cakap buaya. Tak lah. Afif punya dah pukul 12 dah tetap dia naik slow juga. Tak tahu kenapa. Kenapa abang berapa? 510k. Yang bawah abang 594k. Kurung guys. Tapi orang baru kot. Mungkin orang baru kot. Dia dah ada animation dah light pop tu. Ooh, wow. Oh, terima kasih Sika. Oh, naik. Nice.
Mama! Oi, naik. Poin apa ni? Oh, naik satu. Eh, sorang satu ros, Naik satu ribu, Baru, minggu baru, sorang satu ros. Naik satu ribu ke? Naik satu ribu. Wajib nyanyi kot lo? Tak. Tak wajib nyanyi, wajib gift je kak. Bagi power tu naik satu ribu. Api pak. Sebab saya dengar Acap cakap hari tu, dia gift besar-besar, dia point sama je. So, dia nak ramai orang bagi. Lagi banyak point. Dia tak boleh orang sama ke? Oh. Macam mana dah dapat orang sebab baru? Sebab dia 1M lebih. Sebab dia suruh orang seorang bagi rose. 100 point. Kalau 10 orang dah 1,000. 100 orang dah 10,000. Ya orang baru. Kak Zah, Kak Nisa, Kak Tinti, terima kasih semua. Bagi dia. Acap view 10K. Kamu tak bolehlah bandingkan dengan saya, Zika. Apa? Tak, seorang satu ros. Rajib fikir orang baru, dik. Mami, Hafiz fikir orang baru kena marah dengan Sultan. Apa cakap apa yang tepi? Apa fikir dengan Rumi? Asma dengan Sultan dia. Abang malu sekarang. Ini bukan... Oh no, my God. Bukan... Ni guys, support. Ayah Cika bagi Abang Ros. Dah. Apa? Cika, lepas ni kita masuk peringkat kedua tu, kita kena undi pula kan? Apa? Masuk peringkat kedua tu, kita kena undi pula kan? Peringkat kedua, Jadi kalau yang ni peringkat pertama dapat apa? Tak dapat apa-apa pun kan? Sekejap, awak yang mana? Sebab dia ada banyak award. Dia satu populariti, satu yang... Dia banyak award lah. Yang mana satu? Saya masuk under music. Okay, under music. Nanti kena vote. Undi dengan gift kali ke tak? Undi voting. Pakai voting je. Undi dengan gift kali ke tak? Dia kalau... Awak kena fikir lah lo. Tak. Okay, dengar eh. Saya baca ni eh. Okay, TikTok creator who receive invitation for TikTok official will be eligible to join the campaign. Campaign ni terbagi kepada banyak mission. Ranking. Okay. Pertama kena live 60% music content. Okay. Special talent ialah okay, nombor satu, creator ranking who to category music special creator will be replaced that talent ranking additional live creator rate appointed by collection top 30 per creator. Okay, TikTok official will base select on the leading ranking top 30 who complete the mission product live that meets eligible procedure let's meet the platform blah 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 blah. Tak ada apa-apa pun, ni nak 30 je. Tak tahu, saya pening sebab dia banyak sangat kategori. Saya ni 1 sampai 10 ada juga. Sebab dia yang cakap... yang ni sampai 30 hari bulan je kan? Ha? 20 sampai besok. Sampai hari ni lah, hari ni last. Dia yang saya... Lepas saya dengar dia cakap kita kena fokus dekat stage 2 tu yang saya macam tak beria sangat dekat stage 1 ni sebab stage 1 ni tak ada apa-apa dia select untuk 30 orang. Bagi abang je. Tak apalah, it's okay. Dia suruh select untuk 30, dia select untuk 30 orang dulu untuk pergi ke stage 2. Faham tak? Jadi stage 2 tu yang kita, saya nak fokus betul-betul dekat stage 2. Boleh. Jam berapa terakhir bang? Malam ni jam 12.
1959. Terima kasih Kak Rindrin. Kak Rindrin, terima kasih. Semoga dilimpahkan rezeki selalu. Siapa buka portal ni? Kenapa saya tak nampak? Oh, taklah Hafiz dah buka portal, ya Allah. Jadi satu ni dah okey kan? Satu ni dah okey dah. Asalkan top 30 je. Untuk stage 2 dia nak top 10 eh? Stage 2 dia nak 1, 2, 3 je tak silap. Stage 2 tu yang Hafiz nak. Tapi yang Hafiz tengah risau. Kan yang Hafiz tengah risau stage 2 tu undian tu untuk Malaysia je. Yang tu yang tengah takut, tengah risau. Ini dia global kan? Tak, yang ni local dulu. Tapi kalau saya tengok kan, nasib baik awak dekat music lah. So tak ada keras-keras sangat kan. Sebelah tu pas. 3 milik kalau saya duduk kat sebelah tu. Saya buatlah biasa je, saya tak join dah. Saya pun tengok. Hafiz masuk kat kategori sebelah tu, kategori special talent tu. Hafiz buat live biasa je, Hafiz tak kejar pun benda tu. Nyerah awal-awal dia. 3 million vanilla. Tengok tak? 3M poinnya. 3M. Dah mau masuk 4M dah tu. Saya punya host. Dia nyanyi tapi dia pergi letak special talent. Siap kat member. Mungkin konten dia tak nyanyi kot. Dia nyanyi hari-hari ke? Lepas tu dia ada buat live apa tak? Mukbang ke? Live. Ha, tapi sebab kat situ saya tulis singing actor. Sebab ada actor tu kot. Dia pergi special talent. Pergi actor buat apa? Top 4 semua satu. Top 4 semua 1M. Oh ya? Belah. 1M lebih kan ke atas. Oh ya tu. Tak lah lah. Sikal lah. Lega Labu, Boss Wan, Loy Ahmad, Cap S. Makan seafood tak ajak. Ha? Pergi Johor tak ajak merajut nampak saya duduk rumah seorang-seorang. Bosan. Dulu orang dah cakap dengan dia jom lah pergi Johor, dia yang buat tak tahu. Dia saya awak tak confirm lagi hari tu awak tak cakap. Awak tahu dekat. Okay, nanti ikut saya pergi Indo. Benda dah masuk perut dah sikar dah jadi tai dah. Datang pucung pun tak beritahu. Tahu-tahu video dah siap. Ini strong lah ni walaupun tap-tap dengan komen. Betul-betul Vanilla. Kita dah kira strong lah ni. Halimah kat Avenue, terima kasih kau yang bagi rose kat Afi ni. Terima kasih tau. Terima kasih yang bagi. Terima kasih tau. Thank you. Semoga dilimpahkan rezeki selalu. Amin. Baru nak taik dah jadi taik. Ungkit semua sikap. Ungkit. Datang pucung pun tak beritahu. Bila awak datang pucung? Saya datang pucung. Mana dah saya pergi pucung? Saya pergi buat treatment je. Lepas pucung kata bila? Itu kan kerja. Lepas ni saya kerja. Okey, besok awak kerja tak? Kerja. Awak kena shooting bila? 28 ke bubu cakap? Oh, lambat lagi. Saya kena shooting tu. Saya kena buat apa je? Encik ada masalah ekor? Tak nak lah jadi CEO ni pekerja aircon. Saya nak jadi CEO company ke
bos kedai kereta ke. Bagilah saya jawatan yang tinggi-tinggi sikit. Ini jadi tukang aircon. Tak, nanti yang yang sesmen aircon tu yang kahwin dengan anak datuk. Sayalah. Okay lah, jadi sesmen aircon je lah. Dia first meet dekat tu lah. Pergi repair aircon, lepas tu first meet. Maknanya watak saya banyak lah. Oh, nanti je kahwin dengan anak datuk. Okay lah, bagilah saya watak tu. Okay lah, kira jadilah watak tu. Kira jadilah sikah. Saya lock lah. Jangan bagi orang lain watak tu. Jadi kalau cerita Melayu kan, lelaki biasa-biasa kahwin dengan anak lelaki tu. Ha, macam tu lah. Habis. Kak Uji, mungkin lah tu dapat kahwin dalam berlakon pun jadilah Kak Uji. Alun tak nyanyi macam nak tarik view kau. Saya penat kau hari ni. Besok lah saya nyanyi boleh tak? Saya nak end live dah sebenarnya ni. Tapi saya drag dululah kejap. Di belakang jadi nyata. Dia ada talent cantik-cantik. Oh my god. Cuba nyanyi 60% abang. Sesuai aturan barangkali poin cepat naik. It's up to you. Dari satu untuk saya Sika. Ah, nak juga dia tu. Kalau Afi nyanyi kak 10 jam tapi tak ada orang apa ni bagi ni, tak ada orang masuk. Sama je kak. Kak, ini TikTok kak. Anak raja dia tak suka. Tak ada. Terima kasih Kak Dendra. Bagi channel dalam musim. Alamak, kesiannya si Yugul. Besoklah Afi nyanyi. Afi tak larat ni, Afi penat. Lagipun timing dia salah. Waktu Afi masuk event ni Afi kerja. Faham tak? Waktu Afi masuk event ni Afi kerja. Jadi macam alo, berapa dia bayar awak? Murah je. Tak payahlah tanya kat sini. Tak. Ada admin ke kat sini ya? Jangan macam-macam. Shilling ni, Shilling. Tadi abang tanya gaji Sika, okey je. Sika mana bagi tahu pun. Sika tak bagi tahu gaji. Gaji Sika 3 juta. Mana ada 3 juta. Sebab gaji 3 juta sebab tak ada orang nak. Hai. Ada orang nak. Jangan ada komen. Buat apa yang habis kau buat, jangan ikut dunia. Yang penting abang sudah aman, mudah-mudahan untuk masuk top 30. Betul. Teman besok ya abang nyanyi, alu nyanyi biar dia rehat dulu hari ni. Betul lah. Kenapa eh? Saya penat tau. Kan dah kena bimbil. Rebahan tu apa? Rebahan macam ni lah. Baring.
Senyum juga tu bang. Tanah senyum. Besok guys, malam ni kita ngobrol-ngobrol aja malam besok. Ya nyanyi-nyanyi ya. Kak Dendra, terima kasih. Sebab sayang Alon nak top satu kak. Terima kasih. Thank you kak. Jika nyanyi takut nak naik top 1. Mama naik cemajuk ni. Mama naik cemajuk ni. Kakak sayang sangat sama kamu. Kalau sayang janganlah sisa saya. Saya hari ni gak mau live tau. Saya capek tau. Tapi saya live juga. Tu kan ada orang nyanyi kat belakang tu. Korang tak dengar ke? Dah lah tidur lah. Assalamualaikum. Malam. Selamat malam. Dah pergi tidur. Saya lapar lah. Aduh, kerana HR stick sedap. Sigang ke? Oh my god. Tidur je lah lo. Tu lah nak end lah hari. Panili. Mana Panili ni? Mama, thank you mama. Terima kasih. Mama, tak payahlah mama. Udah ma. Tak payah push ma. Tak payahlah. Malah Hafiz. Ayo, abang merajuk, ayo. Merajuk bukan merajuk. Ayo korang buat abang merajuk. Ha. Adalah. Ha. Tak tahu. Ha. Saya tak merajuk pun Sika. Saya pulang tengah penat-penat ni. Tengah masalahnya banyak lagi. Mama, terima kasih. Okay. Eh, Sika pujuk abang. Tak payah merajuk. Tak comel. Saya bukan merajuk. Saya penat tau. Ya, yeah, ni kan kita tengah sleep call ni. Tak payah. Biarlah nak kejar-kejar je lah. Tak apalah. Hafiz tak payah masuk pun tak apalah. Oh my god. Dia dia sikit. Fish sikit. Hello, fish. Ada cepatlah, hello. Hello. Nah. Cepatlah. Tak kena paksa. Sikan yang rasa, sikan yang sadar tak. Jujur je dia, biar kakak jaga lah. Aduh lah, duduk dengan sikan je lah eh. Sikan pujuk along. Biar lagi sikan sampai. Jangan merajuk Fi, tak sesuai. Bukan merajuk kak. Saya tak merajuk, serius. Saya tak merajuk pun. Abang kadang-kadang saya tak faham. Saya tak faham maunya apa sebenarnya. Maunya kamu. Hidup di sikap kalau abang yang juga rungkap. Abang mau tidur tu guys. Abang baru sampai dari Johor. Sika tok mu balik. Dengan tu bye bye kak Suci. Masih kak Suci.
dekat suci. Penat dia jadi seorang Hafiz ni. Betul. Jika tak larat pun bagus. Terima kasih. Jadi alun je lah. Okay, jadi alun je lah. Jadi seorang vanila sajalah. Jom tukar. Jom. Vanila? Bye, see you tomorrow. Thank you, Kak Shua. Ya, yeah, tengok pun tahu dah pernah jadi seorang Hafiz alun ni. Penat juga. Sekali lover. Orang tak faham saya sebenarnya. Semua orang tak faham saya. Fika pun tak faham. Fika kena. Eh, tak cakap nak tolong drive. Kiki drive. Faham sangatlah abang. Oh, syah sikat. Sikat tak bersalah. Kadang-kadang saya nak lari daripada semua orang. Lorak. Yang pergi London? Saya nak lari. Jadi diri kamu sendiri. Oh, anda tuan badan untuk diri sendiri. Ya, betul. Kadang-kadang saya nak lari. Saya nak off semua social media saya. Saya nak tutup dulu sebulan ke dua bulan. Saya nak lari pergi jauh-jauh duduk sorang-sorang. Tak nak ada orang cari saya. Saya penat dengan dunia. Pergi planet Pluto aman. Okey, habis event ni kita hilang satu bulan. Okey. Habis award ni kita hilang satu bulan. Kau orang tak payah cari abang pergi London. Eh. Kamu kerja. Habis event ni lah. Boleh ke hilang? Tak rindu ke bebek? Rindulah kak. Eh apa ni? Vanilla. Rindu. Hilang satu bulan tak ada gift masuk. Tak apalah kak Indah. Tak ada gift pun tak apalah. Guys, kerja harus ada cuti juga, guys. The Indo je. Ha, The Indo nama. Business. Abang kan ada business nak jual baju. Ha. Eh, baju. Udah abang rehat dulu. Anu pergi juga dalam satu bulan aku tutup aja TikTok buat apa aku punya titik kalau enggak ada long. Oh my god. Saya kerja satu hari je seminggu. Hilang dua hari aja udah. Udah bingung. Oh iya ke? Hilang dua hari. Nanti tak sampai tak satu end tak masuk. Bila, tak apalah kak. Tak masuk pun tak apalah. Dia orang tahu semua. Jadi memang dia memang semua tahu. Saya buat apa, saya masuk event mana, task mana saya kena buat. Semua tahu. Semua benda tu kan bagi saya semua tu tak penting. Saya tu pentingkan kakak-kakak saya je. Faham tak? Semua benda yang Hafiz buat tu semua tak penting.
Ha, semua bagi Hafiz semua tak penting. Saya pentingkan kakak-kakak Hafiz yang sentiasa support Hafiz. Itu je yang saya pentingkan. Sebab saya tak nak kecewakan kakak yang support Hafiz. Sebab Hafiz tak boleh nak berjaya. Faham tak? Ha. Saya kalau hilang dekat TikTok ni, saya tak kisah pun kak. Kalau saya tak ada, tak dapat apa-apa hadiah ke reward ke apa ke semua, saya tak kisah pun. Tapi saya tu penting kakak yang support saya. Hello? Yang nak saya berjaya. Saya pentingkan itu je. Apa ni filter aku ni? Dia ada jatuh ke lu? Ada? Haa, tak ada, ada, ada. Ada. Kita nak, kan kita nak pergi. Haa, tak ada cakap. Ini seorang lagi lag-lag ni. Macam ni anak mama tengah ambil bil. Lain singgit ke tu? Tuh, sikat ni. Jadi seram kalau bocik baby. Sorry kak, minta maaf. Emosi. Abang happy ke jalani kehidupan ni? Tak tahulah. Happy, happy. Pasal tadi habis makan. Ya. Halo, nak bagi tahu, nak tahu tak? Apa? Tak apa, luar je semua kasi faham. Happy tapi penat. Kerja manusia kan. Adakah kadang-kadang tu kan saya tak nak lah. Saya tak nak lah macam kecewakan agak-agak yang support saya kan. Support Hafiz. Ha, saya tak nak lah kecewakan. Kan agak dah beria support Hafiz kan. Dan ni semua dah tolong Hafiz semua. Saya tak naklah kecewakan benda tu. Tapi saya pun penat. Saya ni manusia tau. Saya bukan robot. Saya ni ada hati, ada perasaan. Saya pun manusia. Betul. Saya penat sebenarnya. Tapi saya kuatkan semangat saya. Saya kuatkan. Betul. Saya ada macam-macam masalah. Saya ada macam-macam problem. Saya ketepikan semua masalah saya. Saya ketepikan problem saya. Saya ketepikan perasaan saya. Saya ketepikan benda-benda yang saya rasa menyakitkan saya tu. Saya ketepikan semua. Semata-mata saya nak bagi perhatian, hiburan dekat semua yang ada dengan saya, yang support saya. Betul. Kami kakak sayang. Saya tahu kakak sayang saya. Saya pun sayang kakak saya. Yang selalu ada kan saya. Selalu bagi semangat kat saya. Selalu tolong saya. Dah jatuh dah. Lain kamu problem sih kak. Awak lelek tadi. Faham, kami pun dapat tengok Alun tengah banyak masalah. Iya kak. Tu saya cakap penat jadi seorang Hafiz. Sebab orang nampak tu semua kebahagiaan Hafiz je. Sebab orang tak pernah nampak pun Hafiz punya kesedihan ataupun keperitan, kesakitan. Tak pernah orang nampak. Sebab itulah semuanya nampak bahagia. Sebab saya tak suka share benda-benda yang
saya sedih, negatif semua dekat orang kan. Tapi saya tanggung lah, benda tu saya yang tanggung. Saya cuba hari-hari, cuba setiap hari nak semangat, nak jadi semangat, nak jadi semangat. Hari-hari saya nak jadi semangat, saya nak jadi semangat. Biar saya punya semangat tu dapat memberi semangat untuk orang lain. Saya pun tak akan kuat kalau tanpa semua support, sokongan daripada kakak. Saya tak mampu pun. Saya tak nak satu hari bila saya buat live jadi benda tu saya tak ikhlas. Saya tak nak. Saya tak nak saya buat sesuatu benda, benda tu tak ikhlas. Faham tak? Saya contoh saya buat live ni kerana terpaksa. Saya tak nak. Jujur saya cakap, saya tak nak buat live ni kerana saya terpaksa. Tak nak. Tak nak. Saya tak nak. Saya nak buat live tu atas kerelaan hati saya sendiri. Saya nak live. Saya nak buat suatu benda tu biar saya yang ikhlas. Saya tak nak orang paksa saya live tu kerana terpaksa live. Tak nak kak. Sebab saya buat semua tu semuanya atas kehendak diri saya merelakan untuk buat. Kalau saya buat live ni kerana terpaksa atas permintaan orang suruh live, benda tu akan jadi ikhlas. Jadi apa benda yang hiburan Hafiz sampaikan pada waktu itu bukannya keikhlasan dari Hafiz. Hanyalah kerana keterpaksaan. Betul. Kadang-kadang kalau Hafiz tak ada mood nak live, kan? Tapi Hafiz live juga terpaksa. Hafiz live kan? Hafiz live tak ada mood. Tak best. Best ke kakak masuk? Pernah best ke masuk live Hafiz bila Hafiz macam tak ada mood? Kan? Best tak saya cakap Hafiz tanya? Best tak? Tak best ke Hafiz? Hafiz sendiri rasa tak best. Hafiz sendiri yang rasa tak best. Tak payah Hafiz tak payah tanya lah. Hafiz sendiri rasa tak best. Hafiz dapat rasa hari ni live aku tak best. Hari ni live aku tak best lah. Betul. Saya bukan marah. Saya mengadu. Saya bukan marah. Saya tak marah. Kak, jangan minta maaf dengan saya. Luar galong biar lega, tak adalah. Hafiz kita dengar. Ya sekali kita dengar. It's okay Hafiz. Minta maaf lah kak. Hafiz kalau terkasar bahasa ke, ngomong yang gak enak ke, Hafiz minta maaf lah. Aku belum masak. Nunggu abang. Pergilah masak kak. Dah jam berapa dah ni? Abang penat ajar dulu dia. Yalah, abang live jugalah. Takut ketinggalan poinnya gitu kan. Abang live lah. Biar enak macam tu kan. Nanti pada ada yang tunggu-tunggu Hafiz. Tak nak lah nanti kan nunggu-nunggu abang tak live. Tak enak. Hafiz pun rasa tak enak juga kak.
Hafiz tu kadang mikir juga, ya Allah, tak enaknya aku hari ni tak live kan. Kakak-kakak pada nunggu. Ha, Hafiz pun rasa, Hafiz rasa tak enak kak. Hafiz rasa macam sebab salah, tak sedap hati kan. Hari ni pun Hafiz batalkan Hafiz punya event. Hafiz kan nak pergi family duo hari ni. Hafiz nak pergi apa? Family duo tengok teman Hafiz nyanyi kan. Hakim Rusli dengan tu. Tu pun Hafiz batalkan. Hafiz cakap tak apalah. Batalkan aku buat live kerja hari ni. Biar dapat naik poin sikit ke kan. Biar sedap lah. Biar sedap matanya kakak semua. Dia support Hafiz macam tu. Tidur dong. Sekejap lagi kat Ju. Belum minta maaf dia, it's okay. Jadi kita saja mendengarkan semua cerita tadi. Tak adalah kak. Apain, tak adalah. Saya okay je, serius. Saya okay je. Maafkan kami selalu senangnya sendiri suruh nyuruh itu. Eh tak. Saya tak salahkan siapa-siapa pun. Biasalah. Kehendak orang masing-masing tu kan berbeza pendapat. Saya tak marah pun. Saya tak marah. Sikit pun saya tak marah. Saya tak marah pun. Serius. Tapi saya takut. Saya takut saya jadi penat. Takut sangat. Saya takut sangat nak. Takut sangat. Saya takut saya jadi penat. Tak marah baby je. Kita baik kan. Jangan rujuk. Makanya jadi fan tu jangan terlalu cerewet yang banyak nuntut ke St. Host. Tak ada. Abang kamu kan dah terapkan kata tidak. Okey je semua tu. Tak nak kak. Kadang-kadang saya rasa macam saya ni bukan diri saya. Penat jadi Hafiz tu. Hafiz tu dia tak ada tempat tau nak bercerita. Tak ada. Dia takkan cerita dengan siapa-siapa. Dia takkan cerita dengan siapa-siapa. Jangan risau. Live curhat ke? Bukan. Tak ada curhat-curhatnya. Tahan sakit di utara kan merusak suasana, betul? Curhat sama Allah.
Pisau istirahat. Cerita je dengan Kak Ni. Dah ada cik, besok lebih free lagi atau kita main Monopoly lagi. Okay? Lagi rehat. Ini kalau saya yang live ni, saya sangat nak tidur lagi. Belum tentu lagi saya tidur, Kak. Saya kan berfikir. Sampailah saya rasa saya tak boleh fikir, saya tidur. Otak saya ni penuh dengan berfikir je daripada saya merasa apa? Tenang.